Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel Syahrul Sadi. So pada video kali ni guys kita akan review item-item yang ada dekat ni lah, emote royal kita Dekat sini kita ada banyak item juga dan juga emote royal kita dekat sini. Korang boleh tengok ada beberapa item, jadi kita akan review kan dekat korang Ush, ini ada G18 korang dengan range 2 dan juga fire rate. Tapi color macam tak nice lah. Kalau korang rasa dia lawa, korang kena borong korang Ya, bapak cantik. Okay guys, so kita akan tengok dekat sini pula emote royal dan violet series ring. Okay, dia so kita dapat 2 item. Okay, kita dapat emote dan juga kita dapat emote lagi. Kita dapat bundle lelaki dengan bundle perempuan lah. Alright, jadi kita akan open guys, let's go. Alright, so kita dah open. Okay, so kita kena pakai 2 emote ni dan juga bundle. Bundle lelaki, kita pakai bundle lelaki lah guys Okay, yang ni sekali item yang lain pun kita pakai, let's go. Okay, kalau korang rasa lawan, baik korang ni korang borong. Sebab apa? Tengok. Lain macam. Sebab nanti akan ada item baru pula korang kalau korang tengok sekarang pun ada BP yang terbaru Boya pass yang terbaru. Okay, kita boleh tengok dekat sini Boya pass kita. Mantap korang Kita tengok dekat bahagian kiri ni kan, design dia lain macam. Tapi tak apa guys, jom kita masuk ke dalam game. Let's go. Okay guys, so kita dah masuk ke dalam game korang Ha, nampak? Dia macam ada bunyi aneh. Ada music sikit lah. Alright. Okay korang kita tengok bundle dia pun macam biasa je lah sebenarnya. Tapi dia ada efek pada ni lah, electric. Okay, ada orang guys. Ada orang. Ui, alamak, apa hal aku ni nampak sangat dah lama tak main FF Okay, alamak. Boom, tolak nyawa kita. Baik cepat guys. Takkan tak ada enemy sini? Okay, ada bunyi tembakan. Ini tembakannya di mana? Wih, lagging. Dah mati dah. Alright, dah mati dah guys. Okay, tak nampak kita. Alright, mantap. Kau pergi tempat open. And then yes, mantap sekali guys. Kill yang pertama kita. Mantul. Awal lah, bye. Dapat satu kill di boss single dong. Kita dah boleh berlawan guys. Kita dah boleh berlawan. Let's go. Kita cari enemy. Okay guys, jadi kita akan tunjukkan dekat korang. Oh, ada orang. Jadi kita pakai emote ni sambil pegang senjata. Let's go. Tangan kosong kerana benda ni. Benda kau. Okay. Mantap. Ada giak. Weh, ini enemy betul kan ni? Enemy apa ni? Wih, serius lah enemy. Oh, dia sama dengan aku. Mungkin gameplay dia pun sama kot. Masam. Kau looting, duduk diam, bye. Ada enemy tadi yang ni seorang. Mana dia? Mantap kau. Alright guys, so kita akan tunjuk dekat korang emote. Sorry, emote dia. Mantap bye emote dia. Gila, gang. Screenshot dulu. Wait. Aku rasa ni memang bot lah. Mana kau? Okay Alright yang mana masih tengok konten aku, kalau dapat 100 like kita akan buat giveaway 100 like dalam masa seminggu kita akan buat giveaway. Kalau dapat lah. Alright. Jadi jangan lupa share video ni guys Share video kat kawan korang kan. Mungkin kawan korang je nak tengok Free Fire punya Malaysia Free Fire punya Malaysia Video Free Fire Malaysia Share ke kawan. Okay korang kita tunjuk balik bundle dia. Dia ada efek macam tu je. Bagi aku je kurang nice lah. Tapi emote ni memang terbaik lah emote ni. Emote ni mantap korang Aku tak jumpa enemy betul lah. Jom kita hancurkan ice. Main rank ni bye.
Ah, nampak rank. Ada apa tu? Wow, mantap. Zaman sekarang dah tak main dah macam tu eh. Dah tak main dah cari-cari airdrop. Sekarang hancur-hancurkan dia ni ha. Tengok. Mari kita fokus berperang. Wuih, ramai. Ramai solo squad sini. Mari. Mari. Solo squad sini. Ah, mari. Mana yang real? Real of Fakir. Apa? Ini rank aku kalau tak naik ni aku tak tahu cakap apa guys. Mana ya enemy ya? Wuih, ada. Wuih, apa ni? Apa kat ini? Oh no. Headshot. Mantap kali. Ada, tiba-tiba ada sebelah. Ah, mamam. Ah, dia. Keluar laju, keluar laju. Mana kau? Ha? Nak tunjuk pro kan? Wey, 360 darjah ruok, anjir. Kau sini kau. Mantap, headshot kau. Gila solo squad guys eh. Enemy boat, anjay. Alright korang, cepat-cepat korang yang mana belum follow kita, belum subscribe kita. Ha, subscribe eh. Akaun aku TikTok dah lah kena ban. Parah betul. Tapi harap-harap korang ada lah yang support aku kan. Ha. Supaya bersemangat balik kan. Sorry ya guys eh. Sebabkan YouTube dah tak rigo, aku dah tak rasa macam YouTube ni boleh pergi lagi lah. Barang comeback pun macam tak ada juga. Okay guys, tinggal berapa orang lagi. Let's go. Kita nak buktikan. Okay, kita menggunakan emote lah, emote yang paling mahal. Fuh, gila mantap lah emote dia, sumpah dia. Nasib aku tak borong guys eh. Nasib aku tak borong. Kalau aku tahu awal-awal dah ada ni, aku borong terus. Dan bazi. Okay, tu guys. One tap. Yo, kita challenge one tap. Ataupun pakai yang ni lah. Kita pakai yang ni, yang ni. Ui, tak boleh eh. Ui, pandai kau elak. Oh, duduk diam. Ui, pandai betul lah dia. Ui, apakah ini? Tu. Ha, dek. Gila, larian berapi. Gila, larian berapi korang. Larian berapi je. Eh, kau nak pergi mana, ha? Kau nak pergi mana? Sini kau. Anjay. Ui, tak kena. Siap tu. Okay, kita bantai leher dia. Hai. Tembak leher wei. Alright guys, so itu sajalah untuk konten kita kali ni eh korang. Kita buat konten fun-fun je lah eh. Yang penting kita dah review item ni. Jadi kalau korang tengok macam mana, lawa tak lawa eh. Kita try emote dekat lobby pula. Mesti lawa kalau emote kat lobby. Fuh, gila mantap ah. Okay, kalau kita tengok emote dekat lobby. Fuh, memang padu ha. Lagu dia pun padu eh. Nampak mantap kan. Okay, ini lagi mantap. Okay guys, so kita jumpa lagi pada next video. Jangan lupa tekan button like, subscribe, lonceng notification. Dan kalau nak beli diamond, boleh beli diamond di Cap Store. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.